Jawab salam dulu, bah. Hey. Waalaikumsalam. Ya, view ni sekali-sekala boleh no. Kalau sepanjang masa rasa hampa di boring lah. Pasal apa? Tak nampak jauh no. Biar macam terhad pandangan ke depan. Tu bila abang selisih ke bawah, tak nampak bawah no. Bang. Rasa nak jadi driver kan. Ni kedudukan dia ni. Ini kedudukan seorang driver. Apa yang abang nampak, abang nampak macam tu lah. Mungkin belah kanan lah, tak apa jalan sebab wah, kalau nak sebiji macam mata orang tengok kacau lah. Oh. Nampak? Bang. Dah lepas habis, betul masuk lah. Tu cara betul yang baik nampak. Sebelah sebiji kereta lah lebih kurang. Two hours later. Cap putih main ayak. Cap putih. Bang. Cap putih. Cap putih. Abang pun nama dia cap putih. Okey, lah ni kita nak parking untuk potong trailer lah. Bembang meletup lah. Paksa bekerja 25 tan lah. Barang saja 25 tan. Tak campur dengan kontena, tak campur dengan trailer lagi. Okey, bagi center elok, kawasan luas. Senang cerita macam ni lah no. Setiap kali nak parking ke nak apa, cari tempat yang paling mudah dulu. Yang paling mudah, yang tak payah gustan, tak payah duk susah-susah diri. Macam dah terpaksa sangat, baru kita adjust dekat tempat yang kita boleh masuk lah. Kalau tak ada keperluan, tak payah duk mencuba lah no. Cari pasal bawa pelan-pelan, cari tempat elok-elok, parking yang tak payah gustan-gustan. Kalau perlu baru gustan. Okey, adjust sikit lagi. Kasih jari dah ngam. Okey, pasang satu beg. Okey, untuk potong trailer, step yang pertama adalah step yang last sekali apabila kita sambung trailer.
buka lampu gantung. Tu step yang mula-mula sekali. Turun daripada lori, terus pergi buka lampu gantung noh. Jadikan dia rutin macam tu tau. Sebab apa? Kalau kata hampa dok buat ikut dan yang mana dulu, yang ni kemudian lama-lama nanti terlupa. Hampa bayangkan kalau hampa tertinggal lampu gantung di kilang ataupun di lokasi pelanggan, lepas tu hampa dah patah balik nak pergi cakap trailer tempat lain, pergi tengok dah jarak dah lah jauh, tinggal sampai berapa kilometer punya jarak. Tak tengok nombor plate dengan lampu gantung tertinggal di kilang yang hampa pergi tadi, atau lokasi pelanggan yang hampa pergi tadi. Macam mana jadi? Itulah rasional dia kenapa kena ikut step. Yang kedua, engkau kaki, turunkan kaki. Buat abang pasang itu buat lock. Okey, untuk ladennya bagi dia ni, bagi dia rapat je. Jangan duk biar tergantung sebab dia berat. Lagi masa kita potong dia terempas, takut nanti kaki trailer tu patah ke, sujud ke, tertiarap habis semua. Bagi seberapa rapat yang boleh. Tengok abang bagi gigi halus, bagi dia cun turun ke bawah lagi. Kemudian last sekali, sebelum kita, bukan last, nombor 2 last, kita buka pek angin dan electrical. Pek angin brake, electrical, main punya pek angin untuk masuk ke trailernya. Dan paling jangan lupa sekali adalah untuk buka coupling untuk lori kontena. Apa tertinggal coupling pun tak jadi kerja. Tak jadi kerja jugalah kalau apa tertinggal coupling. Kita ubah kamera sikit, nak tunjuk gambar tang mana nak tarik pisau ataupun fifth wheel lock. Pisau kami bagi pisau tu getah tu guna dia supaya dapat bagi kekuatan supaya badan kita tak gaduh membongkok ke depan. Pasang getah tu lampu lori kontena, pasang getah tu. Okey, kemudian kita dah boleh memisahkan trailer jalan ke depan. Yang bagus turunkan cermin supaya kita boleh dengar apa-apa yang berlaku. Keluar pelan-pelan, jangan kelang kabut. Okey, selesailah urusan potong trailer laden. Kontrol. Tinggal makan ni pun. Boleh. Assalamualaikum Pian. Bala, tempoh 3. Assalamualaikum 3.